Hai, bertemu kembali dalam channel Najib Unforgiven. Ini kali aku ride malam sebab ada yang request, "Bang, ride malam pasti padu syahdu." Kebetulan aku kerja selalu pulang malam. Sekalilah aku buat video kita ride malam, ride pulang kerja. Oke, jom, jangan banyak cakap, kita layan bersama motor white chip Yamaha R15 assist and slipper clutch. Baca doa dulu. Jam berapa ya? 8:30. Handphone kena simpan dalam bag sebab takut terbang. Oke.
Biasa aku laju situ. Nasib tadi ada kereta, slow sikit. Kalau lari 100 lebih jumpa tu tadi dah silap 80 macam. Tadi pagi dah ada, malam ada. Okay. Kita bodoh. Untuk kau. Masa ni jatuh bodoh. And next Waisuku R15. Tadi tu buka lah. Banyak orang main. Sebelah sini tadi. Menteri keplok tadi tu orang. Tak ada apa-apa. Main sana.
Alamak, aku tertinggal back kerja pula. Patah balik nih. Enggak lah. Oke lah, sampai sini insyaallah video aku. Thanks for watching.